야. Mangsa banjir di Melaka yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS hingga pagi tadi meningkat kepada 554 orang daripada 128 keluarga berbanding 321 orang semalam. 7 PPS dibuka di 3 daerah berbanding hanya 4 semalam dengan 2 lagi PPS dibuka di Melaka Tengah bagi menempatkan mangsa terjejas akibat banjir kilat malam tadi. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri, Lieutenant Colonel Cuthbert John Martin Quadra dalam kenyataan berkata, PPS di Sekolah Kebangsaan Air Molek dibuka tengah malam tadi selepas berlaku kenaikan air di rumah awam Air Molek yang menyebabkan 139 mangsa daripada 37 keluarga dipindahkan. Satu lagi PPS iaitu di Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Malim masih dalam proses pendaftaran mangsa banjir. Seramai 185 mangsa daripada 36 keluarga ditempatkan di PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Mutahir. 64 mangsa daripada 17 keluarga pula di PPS Sekolah Rendah Agama Jabatan Agama Islam Tanjung Minyak. Selebihnya di PPS SMK Bukit Rambai, SJKC Shu Yen dan Dewan Jawatan Kuasa Pembangunan dan Penyelarasan Dewan Undangan Negeri Durian Tunggal. Salam sejahtera, sekarang ini saya berada di Taman Malim Permai dan dapat dilihat beginilah keadaan banjir yang berlaku di kawasan ini. Ekoran daripada hujan lebat yang berlaku sejak semalam dan lebih teruk lagi pada awal pagi tadi dalam jam 3.30 pagi kalau saya tak silap, dan beberapa buah rumah di Taman Malim Permai ini telah ditenggelami air, dan ini bukanlah kali pertama sebenarnya. Ini merupakan insiden yang paling teruk setakat ini. Dan mengikut daripada penduduk di sini, paras saya meningkat sehingga ke paras pinggang sebenarnya, dan beberapa kerosakan telah berlaku. Apa yang dapat saya lihat, mungkin kerana struktur rumah itu sendiri rendah dan menyebabkan limpahi sehingga ke ruangan rumah. Dan itu sahaja laporan yang saya dapat bawakan di Taman Malim Permai setakat ini. Pada saya, Zakaria, Melaka hari ini. Yo, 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 yo
Wah, ya tuan tu, apa jadi ni? Hujan lebat lebih 6 jam menyebabkan 40 mangsa banjir di Melaka terpaksa dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS lepas kediaman mereka dinaiki air. Jurucakap Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Melaka maklumkan kesemua mangsa itu melibatkan 3 buah taman perumahan dan sebuah kampung. Panggilan kecemasan awal pihak bomba terima adalah pada jam 9.20 pagi sebelum jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Aikro dan BBP Padang Temu bersama 28 anggota bergegas ke lokasi kejadian. Panggilan kecemasan awal pihak bomba terima adalah pada jam 9.20 pagi sebelum jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Aikro dan BBP Padang Temu bersama 28 anggota bergegas ke lokasi kejadian. Setiba di lokasi, mendapati ada antara kediaman yang dimasuki air sehingga paras dada yang mana semua mangsa itu dari Taman Melawis, Taman Kerjasama, Taman Bukit Berang Utama dan Kampung Sungai Petak. Kerja-kerja pemindahan mangsa selama 40 orang dari semua kawasan itu kini kiat dijalankan dan mangsa akan ditempatkan di PPS Sekolah Menengah Kemasaan insyaAllah. Perut digerakkan bagi operasi pemindahan dan menyelamat mangsa banjir adalah 3 buah bot dan 1 lori angkut. Antara kawasan lain yang turut dijejas adalah Taman Rambai Jaya, Taman Rambai Utama Tanjung Minyak, di Melaka Tengah, Tangsa, di daerah Alor Gajah dan Tehil di daerah Jasin. Beberapa jalan utama di sekitar daerah Melaka Tengah juga telah ditutup bagi mengelakkan laluan kenderaan. Saja je tak pernah buat live. Tiba-tiba hari ni teringin nak buat live. Lokasi dekat rumah mak, Taman Rambai Utama, Bukit Rambai Melaka. Bukan nak cakap apa, hari ni memang banjir kilat sejak pukul 4 lebih pagi tadi sampai sekarang dan air naik sampai separuh rumah. Tapi yang saya macam pelik kan, pelik sangat-sangat. Daripada pukul pagi lah, daripada awal pagi tu sampai sekarang, tahu tak apa yang kita orang dapat ni? Air kotak 2. Dengan apa ni? Dengan 2 roti. Itu saja untuk satu isi rumah. So, tak tahulah apa kemuskilan ataupun apa musibah yang berlaku. Sama ada pihak kerajaan ke ataupun pihak pembangkang ke, saya tak kisah mana-mana. Yang penting dia, kalau pembangkang atau kerajaan, dua-dua tu sama main peranan. So main peranan lah. Takkan saya nak main peranan, kan? So pandai-pandailah. Inilah kita orang nak alami kejap eh. Saya pergi depan tu. Ini bukan cakap kosong eh. Ini bukan air buatan edit. Taman Rambai Utama live sekarang ni. Dalam rumah so, tak tahu nak luahkan apa. Tapi ni je lah. Kalau nak, saya tak kisahlah pasal makan tu, tak kisah. Sebab kat rumah pun ada makan, ada makanan selamat. Macam kuih raya, selamat lah kuih raya tu je. Dan macam terfikir, rumah-rumah kat belakang ni ada yang
yang tinggal warga Mas, ada dua orang tinggal laki bini tu, macam mana eh? Ada yang sakit. Saya tak nampak ada satu badan berkanun pun datang. Saya nampak tadi satu lori askar tu pun dengar-dengar ura-ura macam nak angkut barang satu rumah tu nak pindah. Itu je. Bukan nak buat pertolongan satu taman. Saya pun macam pelik. Kenapa eh? Kenapa jadi macam ni eh? Ada atas alasan COVID ke atau ada lain? Tu saya pelik. Okay? Pandai-pandai. Yaaah.